itu. Kejar. Sudah sasar. Woi. Si jangkau dah kena potong di kedua lap. Tak jalan lagi berkata-kata. Muka dah kena muka tu. Muka dah ketat. Kau. Tak siri dah, you putus. Patutlah level 2. Pelan-pelan mah, tak kena kotor, pelan-pelan jangan buat lagi laju. Ha, buat pelan-pelan, pelan-pelan tak apa, pelan-pelan. Punya last shot. Safety rider, safety driver. Adin pun tadi stop pasal contact lens. Dia di sini lah dengan air. Ha? Ayah, cik Jah, dia ambil video. Dia nampak tersangkut pokok. Kena nak batu lungan tadi. Emang macam baik. Helen, look at ibu. Is that your mom? Tak ada apa-apa. Why is she so dirty? She's so dirty. Macam mana aja? Kami terus kongsi ibu. Ni video. Why fail? Tak nampak visor ibu dah blur. I know I hit someone but I don't know who. Ada ambil video. Dapat video.